Tenti. Tenti, gua apa? Main air. Macam ada orang tengah berak ni. Dahsyat tu bunyi kau ni dah. Hei. So tai berak tadi. Mix with the pasir kucing. And later the pasir kucing will wrap around the tai and then you can just throw it in a plastic bag then dispose it accordingly. So kalau kencing, korang tak payah pakai pasir kucing. Pakai bekas tu and buang kat sungai. Bagi ikan makan. Wow. Andy. Happy baby. Making happy day. Okay, ni shower yang pakai DC. Ni dia punya soket untuk dapatkan power. Lepas tu daripada power ni dia pergi ke switch on off. Lepas tu dia akan masuk ke motor dia. Ni motor dia dalam ni. Dia ada filter juga ni. Tapi not advisable to direct ke sungai lah. Better pakai tong air. Dia sedut, lepas tu dia akan keluarkan balik dekat sini. Dia punya tempat keluar air. So, korang ada tank ni. Korang cari tank yang mulut dia besar. So that boleh masukkan dia. Tu muat. Make sure dia dalam air lah. Dia rendam dalam air. So this one gantung lah dekat ten. Yang ni cocok ke power dia? Macam kita orang pakai power box, battery box, so cocok kat situ je lah. Shower tent tu, kalau beli dekat Shopee, dia ada banyak warna tau. Akan tetapi, based on review-review dalam komen orang beli barang ni, warna biru ialah warna yang shower yang air dia paling deras. Yang langsung tak keluar pun. Kan? Dia bermasalah yang color orange tu. Color orange tu. So, jangan beli color selain daripada color biru. Okay, ni power untuk dapatkan power dia. Kita cocok dekat ni. Apa 12 volt punya DC.
Okay, dah cucuk. Lepas tu, kita onkan dia. Ni dia punya... Ni switch dia. Kita tengok. Agak kuat juga dia punya pump. Best lah kalau even kita yang dewasa ni pun nak mandi. Dah. Habis mandi. Sit dry.